Daddy, boy. Did you, girl. Attack. Attack. Head. Atom. Atom. Hair. Amlim. Amlim. His. Aking. Aking. Forehead. Amik. Amik. Eye. Make bro. Make bro. Eyebrow. Make chom. Make chom. Eyelashes. Took nom. Took nom. Nose. Abong. Abong. Mouth. Bungdul. Bungdul. Lip. Afo. Afo. Tooth. Ali. Ali. Tong. Anel. Anel. Gum. Anyor. Anyor. Ear. Tugru. Tugru. Sick. Tugu. Tugu. Chin. Tuk tuk. Tuk tuk. Neck. Bungmat. Bungmat. Mustache. Kuyut. Kuyut. Beard. Achang. Achang. Back. Tukpung. Tukpung. Shoulder. Gurgu. Gurgu. Chest. Tubok. Tubok. Belly. Aku. Aku. Hand. Kujom. Kujom. Finger. Peng. Peng. Wrist. Peklam. Peklam. Thigh. Ejek. Ejek. Buttock. Tempat. Tempat. Knee. Athung. Athung. Leg. Thongchopok. Thongchopok. Calf. Thongjom. Thongjom. Toe.
Ujom sa panchi. Ujom sa panchi. Fingernail. Thungjom sa panchi. Thungjom sa panchi. Toenail.